Tahniah skuad Malaysia bawah 22 tahun bawah kendalian Coach Ella Barasan kerana layak ke final kejohanan empat penjuru Piala Merlion Anjuran Persatuan Bola Sepak Singapura. Siaran langsung final Malaysia lawan Hong Kong disiarkan di Astro Arena pada hari Ahad jam 8.30 malam. Seperti abang-abang skuad Malaysia bawah 22 tahun dipanggil kali ini antara terbaik dalam sejarah. Bintang muda utama JDT seperti Adam Farhan Najmuddin Akmal dan Daryl Syam dilepaskan oleh kelab kerana dalam kalendar FIFA. Satu nama baru yang penyokong tarik minat ialah pemain naturalisasi JDT berdarah Scotland Fergus Tierney. Ibu bapa Fergus tidak ada darah Malaysia tetapi telah tinggal di Malaysia lebih 10 tahun. Pemain utama Piala AFF 2022 seperti Azam Azmi Ruventiran Hakimi dan Rahadi Azli juga dipilih ke skuad kali ini. Tetapi satu berita sedih apabila Kapten Malaysia bawah 23 Muhairi Ajmal terpaksa digugurkan kerana alami jangkitan kuman. Kejohanan Merlion ini diadakan dari 24 hingga 26 Mac 2023 dengan Malaysia bertemu Kemboja pada perlawanan pertama. Malaysia bawah 22 tahun berjaya menewaskan Kemboja bawah 22 tahun secara tipis apabila dua gol awal Hakimi dan Ruventiran dipadam oleh Kemboja. Tetapi Najmuddin Akmal dan Fergus Tierney berjaya meletakkan Malaysia di depan dengan perlawanan berakhir 4-2 di Wisel Penaman. Perlawanan di final juga sangat sengit kerana Hong Kong bawah 22 tahun ada ramai pemain utama di Liga Hong Kong. Beberapa pemain juga pernah dapat beraksi di kejohanan Piala AFC dan Liga Juara-Juara Asia. Tetapi Malaysia tidak mengalah sehingga Wisel Penamat dan kemenangan berjaya digapai oleh skuad muda negara. Kejohanan Piala Merlion ini adalah persiapan untuk sukan C dan AFC.